Hi, da oben. Oi, Bettina. Gülcaci. Ola keni gülce doğa gülcaci rekuna. Bani gülce, bani vay. Salmın jamın dağarı ino ringi ro nansın bataya. Ya mandi rangara enda ken jangi thay nokma. Gisit tülce o hama. Hen ching dik tülce tüm tüm na. Hen ching dik na. Amen. Tashi rama nukpa kwa mandi rangara. Hen ching kham khai ni nama. Yishoni katta kwa ching aga ni nama. Huwi yedi an ching ni khaman. Tahun ini makan nama tu kau yang udah. Hei, cinta rakyat kalian kamu kau kayak ini na. Oi, baci. Kalba, cinta gelajah cinta ikut na. Ola kian ini gelajah cinta. Asung kubura, semua ada bawain kau ba. Am, tahun ini. Nah, semua ni kebun nama jauh. Nah, semua mungsa kata agan na ada macam. Maiko, agan apa? Na, semua orang dah kian curung cepeke. Jangi thay nok ma, bahasa kau nanda ki jangi thanggen. Sini jangi thay ni dia ncuh dengan sini doa nama taya. Ayah nak bawa kisah, kisip le isolo bebe lah. Egil jarang cir, jangi thang bojok ra. Egil jar ekbar aku bateri le sini jangi thang nama taya. Ayah nak sumpah mo, isolo iya tak ma jual ni rambo cegi bong ni jangi thang nasa kan apa? Isolo esa kan sini nasa apa? Oh eh bebe kon. Anda kira apa dia ancing ba? Gelar ancing ini nampi jangki tengok momo ruping lang. Oi. Nak ni anda nak huni, cingi kata kok nak cakap ni na, betul jok. Hai ancing salam. Tahu dia nak hamba nampi jang isolo baby lah eh gelar ancing nampi eh jangki tengok jok. Am, ancing ba tahu dia gelar ancing ini jangki tengok momo. Oi. Sakoni dorang na, arum maturang na, cacing na kita angin. Belak bah isol jawapan ibu mai bah nak misi kau konsepkan, arum nak misi file ni biar konsepkan dorang na, arum maturang na, cacing na kita angin.